Selamat ngalih hari serta mari tepi pasang kita semua mengulai ngaku Isnanala. Berita ngalih hari itu dipun ke ngau pengawak berjadi ke ekspor reta tanah serakup pemaju pengawak berumah ngau reta tanah Sarawak Syida 2022 di kemujur Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg kemarin. Bak pengawaknya Premier Sarawaknya metak madah perintah Sarawak ransiang mantuk rakyat boleh rumah keterubah sidak dengan cara nyendia ke bermacam insentif ngau bantu mayar cengkeram. Ku ia perintah Sarawak dekat merik bantu bayar cengkeram RM10,000 ungkup raban pembeli rumah mampu milik ti boleh rumah keterubah. We are giving assistance to home buyers by paying 10,000 their deposit. And this 10,000 is free to them. Meaning they don't have to pay back to GPS. GPS give free to the buyers 10,000. And the disbursement of the fund is through our Mutiara Mortgage and Finance. Meaning those who are going to buy houses, they got the loan from Mutiara Mortgage and Finance, and they can get that 10,000. Now there is a request. What about those who got loan from commercial bank? Are they entitled to that 10,000? After deliberating with Dr. Sim, is Dr. Sim punya kerja ini? He asked me whether it can be considered. I said, if they have already loan from the commercial bank, we can also apply that 10,000 to them. Ia mansut kejakuknya bepalan Aung Borneo Kuching BCCK kemari, seraya madah ekspor reta tanahnya, endang peluang pemadu manah ngaga rakyat Sarawak nyeliah ke duty stamp, dengah inisiatif boleh rumah Malaysia sebilik air miliki. Ku ia aturnya mungkur sembekat jali engau instrumen nukar nama pembeli rumah keterubah. Ekspor reta tanah Syida 2022 diatur berengkah 30 September nyentua 2 Oktober 2022. Sama datai Sapit Premier Sarawak, Dato' Sri Dr. Sim Kuihan, Sekretari Mendam UPIS Menteri Perintah Menua Ngau Pengok Berumah Sarawak, Dato' Antonio Katigalis, Sekretari Mendam UPIS Menteri Pemansang Mengeri Ngau Pengeraja Asal, Dato' SR Zaidi Mahdi Ngau Presiden Syida Agustin Wong. Nangkan kenyak maya berjakuk berjadi ke pengerami ngenang jasa Sarawak Civil Service SCS di Dewan Santapan Bangunan Dewan Undangan Negeri Sarawak Muak kemalam, Premier Sarawak madah semangat penegap kerjasama antara perkara berat dalam servis UPIS perintah. Ku ia kerja dalam sitik tim berguna amat dikenak nyerakup ke semua staf engau nambah ke kualiti servis. Dari pengalaman saya, yang penting ialah kerja kita sepasukan. Di antara perkhidmatan awam yang saya anggap sebagai the engine, jentera, melaksanakan dasar yang telah diputuskan oleh kerajaan. Sebab itu, dari sudut pengalaman ini, I think we are very fortunate. We have a very close collaboration and teamwork between the civil service and the government of the day, including federal as well as state. With this teamwork, easier for us to work, and what is important is we know the duty that we have to do in terms of realizing the objective of the government of the day. Dulu arinya Sekretari Perintah Sarawak Dato' Sri Mohd Abu Bakar Marzuki bajakuk ia merik terima kasih ya ngagai staf UPIS perintah kepincin serta dirami malamnya. Justru itu malam ini, malam sekolong budi ini, satu peristiwa di mana kita ingin mengucapkan tanda terima kasih kita kepada rakan-rakan kita yang telah bersara daripada Perkhidmatan Awam. Walaupun tapi saya percaya bahawa walaupun mereka telah bersara, tetapi hubungan kita sentiasa masih kukuh sebab
Seperti yang kita selalu katakan bahawa kita adalah keluarga Perkhidmatan Awam, walaupun kita tidak lagi dalam sektor Perkhidmatan Awam, tetapi sumbangan yang kita beri itu akan dapat kita berikan dalam bentuk yang lain. Sama datai Sapit Premier Datuk Seri Profesor Dr. Sin Kuhian, Menteri Berupis Premier Sarawak Datuk John Siki Tayai, Eksekutif Perintah Besar Buat Sarawak Datuk Amir Omar, Eksapit Sekretari Perintah Kerajaan Sarawak Datuk Ipahun Joi, Balas Sapit Sekretari Perintah Sarawak serta Tuai-Tuai UPS Perintah. Beritahu Datuk, Bukit Sadok dekat Nyadi Pematak baru dagang temuai berbetung. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugah Mbas Madah, pengawak ngagak replika kubu rentap di Tabak Asalia berbukit Sadok, ulih nyungkak sektor dagang temuai berbetung. Kenuk Kuya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Duraman Zuhari Tun Datuk Abang Openg udah mendar ke agih belanja RM16 juta dikena ngagak replikanya. Dulu arinya ia nyari tuai awam propose new rentap fortress replika with supporting facilities at Bukit Sadok Betung berupis pelilih miat sepawah. Terlibat berkaul dengan projek dikenatai ke Sekretari UPS Konsil Pelilih Betung, Charlie Kelin, tik madah ke projeknya agik berangkat langkar ngawul pengawak ngagak palan temuai, entepan entukar, replika kubu rentap serta kerja ngemanah jalai ngau arung nikik bukit. Dulu arinya Dato' Ahmad Douglas Ugah kemegak Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyangkai kapal Sarawak, bising abas kedak tabak projek. Antara projek kediabas ianya projek propos jalai penom, ulu bayur, danau, betung, projek ngagak makit baru sepawah, tebing sungai sepawah hingga projek skim entali air buat Tanjung Sepekut. Beritahu Datuk, Kaunsel Pemansang Koridor Wilayah, RIKODA, mungkal dua program rakyat di Kumai Employ ESCO hingga Community ESCO dikenak ngangkat ke tikas penghidup rakyat bernegeri itu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amawan Tengah Ali Hassan Madah, program tu dekat nyukung pengawak kuda digagak perintah Sarawak, dikenak nyadi sebuah negeri industri ngau dirandang ngedak teknologi manggai tahun 2030. Ia madah munyinya memang berjadi ke programnya berhotel Pullman Kuching, Area 5, perintah besar udah meri agih belanja ngagai rekoda sepenyampau RM24 juta dikenak ngemujur ke program sosioekonominya. The federal government is allocated RM about 20 million to record up to implement the employ its goal and community its goal socio-economic programs. This is very timely to support Sarawak government's initiative in developing our youth and community. These two programs come at the right time after the COVID-19 pandemic, which has impacted our economy badly and caused many people to lose their income. I hope the federal government will continue to give more funding for human capital and socio-economic developments in Sarawak. Nangkan kenyak Tuai Pegawai Eksekutif Rekoda Datu Ismawi Ismuni ke belak bercakup maya nyak madah urung RM8 juta udah diagih dikena ngemujur ke employee ESCO. Hence, Rekoda has been allocated with RM 8 million to implement employee ESCO, which will benefit up to 1,000 individual consisting of fresh graduates, school leavers, and the unemployed, who will join value-added and industry-driven training and upskilling modules provided by selected education and skills training institutions, as well as job placement programs with participating companies and investors from the ESCO region. Kuk yang megak ungkup program community ESCO penyampau RM16 juta udah diagih ngagak rekoda dikena ngemujur ke pengawaknya. As for community ESCO, a total of 16 million had been allocated
to Rekoda by the federal government through EPU Malaysia to spur socio-economic development to improve the livelihood of the B40 group in areas under Upper Rajang Development Agency, URDA, Highland Development Agency, HDA, and Northern Region Development Agency, NRDA, as well as in the Mukah area. We have identified 82 projects which will benefit 650 participants throughout this area, SCORE area, serving various communities in the tourism, agriculture, retail and services as our focus industries. Berbak ngonya, Rekoda bisik petukar sempekat pemerhati MOU dengan 8 bakiah kunci strategik dikenak berjalan ke program pemansang penau. Bakiah kunci strategik itu ianya upis Menteri Pelajar Innovation dengan pemansang penau MEITD, University Malaysia Sarawak UNIMAS, University Teknologi Sarawak UTS, Palan Pemansang Pengelandia Sarawak PPKS, Politeknik Kuching, Palan Penyulut Teknikal Sentex, upis Pengelikun Rama Perkeso dengan Talent Corp. Ngalih ngagai berita di Miri. Pemujur Sekolah Sekendari SMK Datuk Permaisuri nampak nama ba Malaysia Book of Records endang ngebegah. Datuk Bandar Mengeri Besai Miri Adam Yi Siusang bercakap ya, merik puji ngagai semua raban ti udang mujur ke pengawaknya. Ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua guru dan murid-murid yang terlibat secara langsung namun secara tidak langsung dalam menjayakan program ini sehingga mendapat mengiktirafan daripada pihak Malaysia Book of Records. Ini merupakan tulang kalinya SMK Datuk Permaisuri melaka nama di dalam senarai Malaysia Book of Records. Ia madah munyinya maya berjadi ke the longest project-based learning STEM module line Malaysia Book of Records engau nyuak ke insentif penyulut SPM 2021 di SMK Datuk Permaisuri di Tok Arimpan. Bisik 1,234 ikut nombiak, 88 ikut pengajar engau 15 ikut staf SMK Datuk Permaisuri udah mujur nusun 691 collection project-based learning PBL STEM dirintai 267 meter ngemanjai ungkuap di aku MBR. Penguat meresah projeknya di penjalai kedua ikut pegawai MBR ianya Edwin Yoh Tiong Chin engau Siti Nurhani Muhammad Noh. Terus nampung isi berita. Kepala Polis Sarawak diingkah berita penyadi kes penyamun ke Benuang Begau bermedia rama di Sarawak. Kepala Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri Madah nakak tu agi nadai kes bakanya nyadi di Sarawak. Kuk ia, Raban Polis bisik nerima report kena 26 September 2022, hari kepala pengajar sebuah sekolah tik madah ke kebenar nada insiden nembiak nyau, dekat kena tangkap nyamun bakal kering pengau bermedia rama. Dan laporan penafian tu kita dah mulakan kertas syaratan di bawah seksyen 505B, kanun kesiasaan dan seksyen 233 atau komunikasi dan multimedia. Ya. Jadi pihak polis tidak akan tergagap untuk mengambil tindakan keras ke atas mana-mana individu yang menyebarkan berita palsu dan tidak benar. Ya. Dengan ini kita pun telah menggerakkan kita punya elemen-elemen di bawah itu untuk melakukan rondaan di sekitar kawasan sekolah, terutamanya melalui pegawai perhubungan sekolah. Maya bercakap bahawa pemerintah di Kuching kemarin Datuk Muhammad Azman Madah, PDRM dekat cakah lagi berjalan ke pengamat matau mengenai MPV URB. Bekenang sekolah lalu bala prinsipal ngau pengalap pengajar boleh merik penerang nyamak bisi entukar nyelai daripada bekenang sekolah. Ia megak madah urung 1,663 ikut pegawai ngau kaban PDRM kontijen Sarawak udah nyikap diri ngau sedia dianjung gawak sebarang maya nyamak bisi penyadi ampuh bah. Di sejumlah 1,064 aset PDRM daripada aset darat, laut, udara dan sokongan seperti pecahan berikut. Aset darat PDRM Sarawak menyediakan sejumlah 317 aset iaitu sebuah ambulans, 109 buah 4x4WD, 35 buah van, 119 buah motokar, 52 buah lori dan sebuah bas yang disediakan. Jumlah aset laut
sebanyak 647, iaitu 67 buah bot, 64 enjin buah bot, 9 buah trailer, 3 jet ski dan 504 life jacket. Life jacket disediakan untuk menangani bersedia dalam monsun timur laut. Dan aset udara kita menyediakan 3 pesawat, itu 3 pesawat dan 3 buah drone dari pasukan gerakan udara. Manakala aset sokongan, jumlah keseluruhan aset sokongan 94, itu sebanyak 54 buah genset dan 40 buah kemah daripada Kerajaan Sarawak. Kelimpah harinya kuia sekumbang operation tapis khas Malaysia kena 26 nyentuh 28 September 2022. Bisik 269 ikut orang ditangkap, ketegal bermacam penyalah di baruh Akta Dadah Berbahaya 1952. Akta Racun 1952 engau Akta Dadah Berbahaya Langkah-Langkah Pencegahan Khas 1985. Kena kuia Raban PDRM Sarawak dekat Ngempang Jalai Berengkah 1 Oktober, nyentuh 2 Oktober 2022, ungkup peket kucing maraton tahun tu. Gelansak berita lumba. Petinju Sarawak dipinta terus ransiang bermainnya lalu anang jampat terpantup ati engau pemujur kudah dicapai pekit sukma. Kaban Kunsil Negeri Setakan Dato' Hamzah Ibrahim Madah, atlet tinju patut nguna peluang kebisiknya dikena mandang ke pengulih diri engau terus mengangkat kenama negeri bertikas ke lebih tinggi. Misalnya terakhir, saya kepada rakan-rakan dan pemuda semua, kalau kita dah terlibat dalam tinju, haruslah kita bersifat serius dan janganlah kita bersifat hanya alang-alang saja. Sebab peluang kita apabila kita terlibat di dalam tinju, peluang tidak akan datang dua kali. Umur kita tidak akan kembali seperti semalam. Esok adalah sesuatu benda yang baru. Dan kalau kita tidak berbuat baik, kalau kita tidak melakukan yang terbaik, kalau kita tidak melakukan peluang ini, lebih ramai orang lain lagi akan berangkat di tempat tersebut. Jadi jadikan peluang dan ruang tersebut, buat yang terbaik untuk diri anda sendiri, buat yang terbaik untuk anda dan keluarga, dan buat yang terbaik untuk Sarawak, negeri ku yang tercinta. Ia madah munyinya buat pengrami apresiasi gerempun tinju negeri Sarawak, Sabah di Kuching hari 5. Dato' Hamzah kemegak pemantuk tuai kontijen ACDM Tim Tinju Sarawak bersukma ke-20, andal petinju negeri Endang Pemaduk Kering bermenuatu lalu ukai atlet second class. Dulu arinya Presiden Sabah Dato' Rahman Lariwo beri tabik puji ngagai semua peninju kudah boleh midul nyentuk mantu kontijen Sarawak boleh penukuk lumur 4 bersukma pilama kudah. Tanya atas kejayaan tim kita awak dapat ngembak 2 emas. Dapat minta Selangor kekal kita tahun-tahun sukma tu keempat, dan tahniah orang baru yang boleh dapat perak, yang tetap dapat mengejut dapat perak, si disangka-sangka dapat perak. Terima kasih banyak yang dapat gangsa, yang si dapat, ya sama-sama kita one team, kita akan cuba mana yang si dapat, kita akan cuba akan tetap. Berbangunnya dua ikut pemenang medal emas, Delenel McDillan Bong engau Jackson Chambai, terima Rian Tingkar sepenyampau RM6,000 siku, Ari Datuk Hamzah, Sabah serta siku orang dagang Datuk Zulkarnain Ahmad. Kelimpah harinya Datuk Zulkarnain balak merik bantu belanja RM11,000 ungkup Sabah. Basukma ke-20 MSN 2022 ditembuk kena 24 September tu tadi, kontijen tinju Sarawak boleh 2 medal emas, 2 perak ngau Siti Engkeraju. Nakak tu dulu di singalai hari bergulai dengan aku Esnanala. Berita kesilik lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS. Yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. UKAS #pengkunci penerang gamat. Selamat ngalai hari.